Salam sejahtera Malaysia dan Yud Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Kita doakan semoga banjir di negeri Kelantan, di negeri-negeri di pantai timur yang sekarang ini sedang melanda dengan teruk. Kita doakan semoga mereka semua dalam keadaan yang baik dan dilindungi oleh Tuhan yang Esa. Okey, Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian ah, Ada banyak benda kita mau cakap hari ini Pertama sekali saya ingin sisipkan dulu Satu video yang cukup kelakar <laughs> Cukup kelakarnya Betul-betul cukup kelakar Saya ingin sisipkan bagi anda Anda boleh tonton video ini Saya sisipkan dulu Bagaimana fitnah yang gagal Yang cubaan fitnah gagal Daripada pemimpin PAS Ini saya sisipkan Jangan gelap <laughs> Di sini Menaga. Terima kasih Datuk Enspeaker Kes saya sebut tadi oleh kerana uh, senarai yang saya uh, kemukakan ketika sesi perbahasan uh, pemimpin ataupun uh, PNX uh, berada di ranking ke-17 senarai pemimpin negara memang kalau di Pulau Pinang ni korporat, korporat lebih kaya ini pemimpin negara so saya tarik balik oleh kerana sumber yang saya, sebut, uh, yang saya sebut tadi love money itu tidak boleh dijadikan rujukan Okey Tuan Tuan dan Puan, apa pendapat anda? <laughs> lucu memang lucu. Ah mereka cuba mau fitnah Perdana menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, tapi alih-alih, alih-alih ada satu uh, the coverage ini. Ada satu, ada satu laman web the coverage ini dia tidak tahu pula. Ah ini orang tidak tahu pula. Kenapa diam-diam? Kenapa tidak tanya Mahathir ini? Wow. Menurut the coverage ini, anda boleh masuk ini ya. Menurut the coverage, kekayaan Mahathir adalah lebih kurang 188 bilion ringgit Malaysia. Woi, ini diambil daripada mana? Microsoft MSN. Ha, Microsoft MSN kata Mahathir punya kekayaan lebih daripada 100 bilion. Woyo. Nah, patutlah kalau ini kalau lah betul, kalau betul, Inilah mungkin sebabnya Mahadir takut untuk mau istiharkan harta. Eh bukankah enggak Mahadir kata dia miskin. <laughs> bukan enggak Mahadir kata dia miskin, tapi kenapa tiba-tiba ini dan satu lagi um, akhirnya ada satu perenggan, ada satu perenggan yang menarik perhatian saya, saya sisipkan juga bagi Anda. Perenggan itu kata sehingga hari ini belum ada penafian. Belum ada penafian daripada Mahadir tentang perkara ini. Belum ada penafian. Kenapa dia tidak menafikan? Cubalah nafikan. Ah, kita harap harap mahadir nafikan lah. Kita harap harap mahadir nafikan benda ni. Jangan sampai orang betul betul percaya mahadir ini sembunyi sembunyi kekayaan. Mahadir ni sembunyi kekayaan dia. Jangan sampai begitu pula. Jadi kita harap harap atok tua ni, ah, atok tua, bagilah bagilah penafian. Cakaplah ini semua adalah fitnah. Ini semua tak betul. Cakap MSN. Cakaplah Microsoft MSN itu adalah tipu. Cakaplah the coverage ni ambil benda yang tidak betul. Ha. Sebenarnya tujuan saya buat video ini saya mau tahu saja betulkah Mahadir ini ada kekayaan 188 bilion ini. Nah 100 bilion lebihlah betulkah? Dan kita mau lah kita mau supaya Mahadir membuat penafian kalau tidak betul supaya benda yang tidak betul diperbetulkan benda yang diperbetulkan. Okey, so tinggalkan komen anda. Denyu nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyu nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ho. Oh. Sekali lagi, kita doakan mereka yang sedang bers bersusah payah. Hidup susah sekarang ini karena banjir di negeri-negeri yang berkaitan, di tempat-tempat yang berkaitan. Kita doakan semoga semua dalam keadaan yang baik. Kita doakan semoga semua yang terlibat dalam uh, usaha membantu mangsa-mangsa banjir juga dijaga oleh Tuhan. Oke, okay. so apapun kita punya pegangan, agama, pegangan politik, falsafah, dan sebagainya. Lupakan dulu perbezaan itu. Kita sama-sama doakan mangsa-mangsa banjir ini. Oke. Okay. So, mari kita cerita benda baru pula. Mahadir. <laughs> Ada apa dengan Mahadir ya? Ada apa dengan Mahadir? Sehingga namanya disebut sekali lagi. Sehingga namanya ter terkeluar sekali lagi. Yaitu berkaitan dengan isu usaha untuk membawa barisan nasional keluar daripada kerajaan perpaduan sampai Mahathir menafikan dia kata dia tidak tahu tentang usaha itu hairannya kenapa pula Mahathir disebut juga ah kenapa pula Mahathir pun muncul nyaman dia juga apa kaitan Mahathir dengan kenyataan yang dibuat oleh Zahid Midi ah Bukankah Mahadir manusia paling tidak suka tebuk atap? Ui, saya. Tapi akhirnya berkawan juga dengan manusia yang tebuk atap. <laughs> dengan yang dia kata tebuk atap lah. Yang dia kata rampas kuasa lah. Yang dipecat sendiri. Yang dia pecat sendiri daripada bersatu. Yang bersatu sendiri pecat Mahadir daripada bersatu. Ah, pecat mau mecat lah. <laughs> Entah siapa pecat siapa sebenarnya. Mahadir pecat Muhyiddin kah Muhyiddin pecat Mahadir kita pun tak susah mau cakap lah susah mau cakap sebab dia orang sama-sama bentuk uh, parti ni <laughs> nah, jadi tidak tahu siapa pecat siapa siapa tapi akhirnya berkawan pula dalam SG4 tu hebat betul memang jadi apa kena mengena Mahadir nah, Mahadir bilang saya tidak tahu nah dapatlah kalau dia tidak tahu tidak apa tapi ada peribahasa bilang apa tak akan pokok bergoyang kalau tiada angin ber, ber, apa, bertiup Tapi sekarang ada banyak walauun dibuat dibawa pokok mengasi goyang tu pokok memang dia bergoyang juga lah. Ah jadi sebenarnya ah, apa bah ini sebenar terjadi ini apa tujuan dikasi keluar keluar cerita begini ni? Apa apa kepentingan apa dapat faedah dengan hanya cerita kononnya? BN dipujuk keluar daripada uh, kerajaan Madani, kerajaan perpaduan ni. Apa faedah dia yang dapat daripada ini? Saya pun dah faham apa faedah dia. Jadi bagi anda yang champion, yang pandai, yang penganalisis ke apakah cuba dulu cerita konon. Ah, ha, jadi persoalan utama kita, kenapa Mahadir punya nama pula kena sebut? Apa kena mengenai Mahadir dengan usaha ini yang disebut Zahid itu? Ah, ha, sebab Uh, kalaupun kalau pun ada uh, perlu orang yang betul-betul geliga otaknya lah untuk bagaimana dapat memujuk Zahid, memujuk BN, memujuk semua MP MP Amno. Ha, bukan senang tu. Bukan senang. Hanya orang yang cukup berpengalaman je yang boleh. Ah, ha, tapi bukan Mahadir. Sebab Mahadir bilang dia tidak tahu. Ha, bukan Mahadir. Ha. Huh? <laughs> bukan Mahadir. Ingat, bukan Mahadir. Nanti kita tengoklah siapa pula. Adakah ada uang pula? Kita tidak pasti pula. Ah, ha, Denyut Nadi Suara Rakyat. Bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cinta Malaysia aku. Kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi Suara Rakyat. Bergema di channel ini. Musim hujan sekarang. Musim banjir. Sekali lagi. Sebelum kita mulakan konten kita sebelum kita mulakan isu kita hari ini kita ingin mendoakan bersama-sama penduduk-penduduk di negeri Kelantan di Terengganu atau di mana sajalah terutama di pantai timur Malaysia yang um, sekarang ini sudah pun dilanda banjir kita doakan semoga mereka semua selamat ketepikan dulu politik punya pasal ke apa-apa punya pasal ketepikan dulu kita bersatu hati mendoakan mereka supaya semua mereka dalam keadaan yang selamat. Kita berdoa semoga uh, semua orang yang terlibat di dalam uh, penyelamatan kerja-kerja dalam banjir dan sebagainya kita doakan semoga semuanya dijaga oleh Tuhan. Okey, so apa cerita seterusnya? Ah, tahniahlah diucapkan kepada Najib Razak dan Irwan Sarigar yang telah dilepaskan tanpa dibebaskan. Ah, dibebaskan tanpa dilepaskan. Mana satu ah? Mana satu yang betul? Lah? Tapi saya kasih sisip kepada anda lah. Ini keputusan mahkamah. Saya sisipkan. Tahniahlah diucapkan kepada Najib Razak yang nampaknya menang kali ini. Menang. Wei, menang cemerlang. Ini memang sudah ditunggu-tunggu oleh seluruh penyokong Datuk Seri Najib Tun Razak. Sudah ditunggu-tunggu oleh penyokong-penyokong Datuk Seri Najib Tun Razak. Pastinya mereka ingin melihat Najib Razak dapat dibela akhirnya menang. Kah? Tapi ini pecah amanah ataupun ya pecah amanah. Ini kes yang lain. Ini bukan kes 1MDB. Ini kes uh, pecah amanah ataupun kes bersama dengan Irwan Serigar berkenaan dengan uh, harta kerajaan. Nah. Jadi um, ini tidak ada kena mengena dengan 1MDB ya. Ini tidak ada kena, kena mengena dengan 1MDB. Tapi yang pasti beliau telah menang uh, di mahkamah. Jadi saya fikir ini akan membawa satu semangat baru. Satu semangat baru kepada AMNO terutamanya. Satu semangat baru untuk Siapa Rosma Mansur, ha, Rosma Mansur. Satu semangat baru untuk anak-anak Najib Razak juga untuk terus mendoakan semoga Najib Najib ha, ha, menang pada kes-kes yang lain. Walaupun begitu, mau tidak mau kita harus terima kenyataan bahawa datuk Sri Najib Tun Razak memang sudah pun menjadi banduan, ha, banduan kehormat, eh, begitu kan? Banduan yang memang berprofil tinggi di uh, penjara, beliau sudah jadi banduan. Okey, so um, kita ucapkan tahniah kepada Najib Razak kerana berjaya untuk mengelakkan daripada menjadi banduan kali dua, uh, banduan banduan lagi. Uh, kita doakan uh, semoga Najib Razak terus sihat. Kita doakan Najib Razak dalam keadaan yang baik, sihat dan dia dapat menjalani hukuman penjaranya dengan baik. Dan kita doakanlah apa yang berlaku semua kepada negara Malaysia ini menjadi satu peringatan, menjadi satu uh, teladan, menjadi satu sempadan kepada pemimpin-pemimpin yang lain supaya tidak melakukan apa juga yang salah. Di sisi undang-undang negara Malaysia Terutamanya yang melibatkan salah guna kuasa, pecah amanah, rasuah dan sebagainya Itulah yang menghancur negara, negara kita Denyutnadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku Kita jaga kita, kita jumpa lagi oh Bye Salam sejahtera Malaysia Denyutnadi suara rakyat bergema di channel ini Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian, apa khabar anda semua? Harap-harapnya semua dalam keadaan yang baik. Sebelum kita mulakan berita panas pada malam ini, kita sama-sama lah mensisipkan doa untuk para penduduk di negeri Kelantan, di pantai timur lah, yang sekarang ini nampaknya sudah pun dilanda banjir. Kita berdoa, kita doakan mereka, semoga mereka selamat dan tidak ada kemalangan jiwa malah harta benda dapat diselamatkan dengan baik. Kita doakan juga penguat kuasa, para penyelamat, bomba atau polis atau tentera atau sepasang yang terlibat di dalam uh, proses menyelamat, membantu mangsa-mangsa banjir. Kita berdoa, kita ketepikan dahulu semua perbezaan dan kita doakan mereka. Okey, so bagi anda yang beragama Islam, doakan. Bagi yang bukan beragama Islam juga, kita doakan bersama-sama. Semoga semua dalam keadaan yang terkawal. Okey, baik. Kita terus masuk ke dalam topik. Rupa-rupanya Syedan Kasim. Syedan Kasim. Syedan. Syedan. <laughs> Syedan Kasim. Bekas orang barisan nasional. Bekas orang kuat UMNO. Yang telah dipecat. Ah, akhirnya mengaku akhirnya dia mengaku bahwa ya memang betul dia pernah untuk memujuk untuk membawa barisan nasional untuk bergabung untuk bergabung semula dengan pihaknya lah oh rupa-rupanya Sayyidin Kasim masih belum lagi dapat menerima hakikat bahawa dia ini sudah jadi pembangkang alamai rupa-rupanya masih ada hati lagi untuk mau jadi kerajaan alamai sudah terlambat lah sudah terlambat nampaknya pai ulung agaknya ha pai ulung silap pai ingatkan boleh menang rupanya kalah ha, tapi menang jugalah sebab perlis memang menang besar ha, lepas tu ke kedah menang besar Kelantan Terengganu menang besar. Langsung tidak ada tidak ada apa ini cabaran di tempat-tempat negeri ini. Tetapi nampaknya saya dan Kasim masih lagi terniang-niang keindahan kenikmatan menjadi kerajaan. Masih lagi ter termimpi-mimpi masih menjadi menteri, termimpi-mimpi masih lagi berada di pihak kerajaan masih lagi termimpi-mimpi Dato' Seri Anwar Ibrahim masih masih sebagai pembangkang. Nah, jadi beginilah. Sudah-sudahlah tu, sudah-sudahlah. Tak payah lagi untuk mau jadi kerajaan ke pembangkang ke. Sudahlah. Yang sudah sudahlah. Kalau sudah kalah, kalahlah. Yang sekarang ini ialah tugas para MP untuk memastikan semak dan imbang di negara Malaysia berjalan dengan baik. Kerajaan dapat melaksanakan tugas dengan baik. Pembangkang pula dapat juga melaksanakan tugas dengan baik. Saya harap jangan lagi lah. Tidak usah lagi. Tidak payah lagi. Ada pujuk memujuk untuk tebuk-tebuk atap sudah. Kalau mau lagi berlawan. Kalau tidak puas hati. Tunggu sampai pilihan raya. Tunggu sampai pilihan raya. Bila sudah pilihan raya berhabislah. Tapi selagi belum pilihan raya jangan lagi lah ikut jalan yang betul jangan tebuk atap jangan buat apa-apa lagi rampasan kuasa kerana yang jadi sengsara ini rakyat okey tinggalkan komen anda denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini jangan lupa tekan butang subscribe like dan share bye bye